Pemilik premis perniagaan dibenarkan memeriksa pergelangan tangan pelanggan dan melarang individu yang memakai gelang pengesanan kuarantin COVID-19 memasuki premis mereka. Menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pemilik premis juga perlu melaporkan kepada polis jika mendapati individu tersebut memasuki premis mereka. Pemilik premis sebenarnya tidak perlu membenarkan mereka memasuki premis mereka dan perlu dilaporkan segera kepada pihak PDRM supaya tangkapan boleh dibuat terhadap mereka. Kerana apabila mereka keluar dengan wristband ini ataupun gelang kuarantin ini, mereka boleh membahayakan orang lain. Jadi tindakan mereka adalah sangat besar kesalahannya dan sebab itulah pemilik premis mesti menolak mereka untuk dibenarkan masuk ke premis mereka dan terus lapor kepada pihak berkuasa supaya tindakan segera boleh diambil. Ya. Semalam tular di media sosial foto seorang wanita yang memakai gelang merah jambu berada di sebuah kompleks beli belah di Melaka.